salam sejahtera. I'm Nurul Fatiha Binti Abu Hassan. Now we are at Seri Baling Inn and I will bring you to explore about Seri Baling Inn. Generally, Seri Baling Inn is located at Baling, Kedah, which is under the management of Majlis Daerah Baling, led by the District Officer Encik Ilyas bin Shuib. Besides Seri Baling Inn, there are pusat rekreasi air panas Ulu Legong and rumah rehat under the management of Majlis Daerah Baling. Seri Baling Inn offers its core services, which is accommodation that have 38 rooms and few facilities. It is a hotel located in the midst of Baling town near to Gunung Baling and strategic location due to its proximity with the basic amenities such as hospitals, shopping center and many more. I will introduce to you the leader and staffs of Seri Baling Inn. Seri Baling Inn, led by Encik Mat Asri bin Saad as a manager and assist by Puan Aini bin Abdul Muttalib as front desk officer. Besides that, the maintenance led by Encik Sabki bin Surin and assist by Encik Rosli. While the duties on the part of hotel rooms services led by Puan Samsiah and held by other staffs, Puan Santa and Encik Zubair. With their collaboration, this hotel managed to be one of the best hotels in providing accommodation services in Baling. Now, let's us continue with our interview session with Manager of Seri Baling Inn, which is Encik Asri bin Mat Saad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Okey, boleh Encik Asri perkenalkan sedikit latar belakang diri Encik Asri? Saya Masuk bin Saad, tugas di Majlis Daerah Baling, tapi ditempatkan di bahagian pelancongan, pembangunan pelancongan dan rekreasi sebagai penyelia di Seri Baling Inn, rumah rehat dan juga samping membantu penyelia tempat-tempat pelancongan di bawah Majlis Daerah Baling. Boleh Encik Asri menyatakan sedikit mengenai latar belakang Seri Baling Inn? Seri Baling ini dibina oleh pihak majlis dan kita telah sapkan kepada pihak luar lah, untuk mentadbir yang sebelum ni untuk mengurus pentadbiran Seri Baling Inn, memandangkan pihak yang mengurus tidak dapat melaksanakan urusan dengan lebih baik. Jadi pihak majlis telah mengambil keputusan ambil balik untuk diuruskan sendiri oleh pihak majlis pada tahun 2005 kata saya. Dan bermula pada yang tarikh itu kita naik taraf dah sikit demi sikit dan kita sehinggalah kita tambah bilik penginapan yang baru lah, dan disebutkan kita ada swimming pool, ada gym, so yang mana kerosakan semua kita urusan sendirilah di bawah Majlis Daerah Baling. Okey. Kalau dekat sini berapa ramai pekerja di kita yang ada di Seri Baling ini adalah 7 orang lah. Tapi kalau misalnya ni kita disupport oleh staf daripada rumah rehat untuk sementara sehingga rumah rehat kita dibuka semula. Okey, saya nak tanya pada pendapat Cik Asri tu kan, apakah kemahiran-kemahiran yang penting untuk bekerja dalam industri pelancongan dan security ataupun di Seri Baling ini sendirilah? Sekalipun di bidang pelancongan ni, kalau kita kata kemahiran spesifiknya mestilah orang tu ada dia punya knowledge dari segi pengajian bidang pelancongan. Tapi kalau dia tak ada pun pengalaman dia bertugas di benda-benda yang melibatkan pelancongan seperti perhotelan ataupun pengurusan produk-produk pelancongan pun dah memadai. Tapi dia lebih kepada minat. Kalau kita tak minat dalam satu bidang, walaupun kita ada sijil, kita tak boleh buat juga. Kalau kita ada pengalaman, tapi kalau kita tak minat, memang takkan ada pengalaman tu. Itu adalah salah satu skop-skop yang kita perlu ada dalam diri untuk kita involve dalam pelancongan. Jadi kita ada minat, kita ada kesungguhan, dan kita ada ilmu yang dari segi benda-benda pelancongan, segi kita punya marketing ke, kita punya PRO dengan orang, lepas tu kita punya komitmen, tak kira siang dan malam. Kalau kita asyik no tak sedut dalam pelancongan sebab dia tak ada time. Itulah asas yang perlu ada sebenarnya. Okey. Selain itu saya nak tanya, boleh terangkan sedikit mengenai persekitaran perniagaan. Contohnya macam
siapa je yang terlibat dalam perniagaan perhotelan bersamaan daripada segi penyedia kewangan itu, siapa yang itulah. Dia kalau dari segi benda perhotelan ni, dia melibatkan semua staff terlibat. Tak kira daripada peringkat bawah hingga ke atas. Dia tak kata, oh saya cuci bilik lah, housekeeping lah, saya tak terlibat dalam ni. Tak, semua benda ni kita macam kita ada dalam satu pasukan. Daripada atas sampai bawah. Maknanya daripada housekeeping, tugas-tugas luar, landscape, counter, maintenance, management, accounting, semua terlibat dari segi buat kerja-kerja penghuni benda-benda yang lain perhotelan. Kalau satu down, dia akan efek kepada yang lain. So dia punya kualiti ni tak akan dapat lah. Kalau housekeeping tak cantik, dah tentu dia rosak ke perhotelan. Kalau account tak betul, dah tentu dia rosak lah dari segi ni. Semua benda tu daripada bawah sampai atas memang dia terlibat sepenuhnya. Saya nak tanya, bagi pendapat Cik Seri lah, apa tugasan-tugasan yang telah diberikan oleh Cik Seri sepanjang saya dekat sini, dan apa sumbangan saya dekat sini sepanjang. So kalau ikut spesifiknya, saya dah bagi dari segi bidang-bidang tugas ni pada pengurusan dan pentadbiran. So melibatkan juga housekeeping. So kalau you dah buat benda tu, mana you dapat apa yang saya bagi tu. So kita bagi juga dari segi marketing untuk bantu promosi kan. So benda-benda tu kalau you buat, memang you akan dapat ilmu tu. So kalau you tak buat, memang tak ada lah. Itu yang maknanya. So boleh Cik Seri rangkumkan sumbangan yang telah diberikan sepanjang tempoh 4 bulan berlatihan industri kat ni. Selama kami buat kat sini, Cik Seri rangkumkan sebelah sikit sebelum sumbangan apa yang kami. So kalau ikut dari segi student praktikal ni, bukan kata yang sekarang je, yang sebelum ni pun, apabila dia masuk je, kita akan bagi tugas-tugas yang staff kita untuk buat. So akan bantu dari segi situlah. Nanti kalau staff kita mungkin buat masa tu, ambil benda tu 3 hari, mungkin dengan ada student praktikal ni dia boleh siapkan dalam masa sehari. So kalau ada kerjasama di praktikal ni, macam yang sekarang kita ada sekarang ni, macam you order buat ni pun, so dah membantu kita. So you samping you buat, you boleh belajar. So dari sini kalau praktikal masuk tak mau buat, tak mau belajar, dia tak mau buat, memang dia tak akan dapat apa-apa. So apa yang you buat ni adalah apa yang staff saya buat dan apa yang saya buat dan saya bagi buat belajar. So di samping buat you belajar. Kalau you hanya belajar, you tak buat, tak dapat apa-apa. Okey, sampai setakat tu saja sesi kita pada ni. Terima kasih banyak-banyak saya nak ucapkan kepada Encik Seri dan juga kepada Seri Baling ini sepanjang kami berada di sini. Okey, terima kasih sama-sama. For your information, there are many facilities provided here. The purpose of these facilities is to provide the visitors who come here to enjoy their vacation well. Let's see between the facilities provided here.
I also want to share with you about the tasks that I was involved during my industrial training here. Among the tasks that I was involved are in management, financial, front desk, and housekeeping. In every work, they have so many challenges. However, I managed to overcome the challenges with highly motivated. Between the challenges are, for instance, I must face with the demand customers. This is a big challenge as we have to treat them as well as possible because customers is always right. For example, they ask us to send their breakfast to their room, while this hotel provides a cafe for having their breakfast. Second, I also have confusion direction from staffs. This will make me difficult to complete the task quickly and well. To overcome this, I have to ask an explanation from them about the task clearly right after I was asked. Lastly, I also face with a situation of confusion task assigned as I receive different instruction from the top management. To overcome this, I have to clarify with them and finish my task as requested with the principle of work, with efficient yet effective. Throughout my industrial training here, I gained so many experience and added value to be used in everyday and real working environment. First is cooperation. Cooperation in a workplace can make difference between success or failure. Even cooperation is not always easy thing to achieve in a workplace, but it is worth the effort because it leads to a more harmonious and productive operation. Through cooperation too, greater success will be derived. Second, recognize that everyone has talents, experience and opinions, needs human contact, and is benefited by the act of listening. We should listen to those who may not have same education, who are more experienced. You may be surprised what you learn and how much is gained through listening and learning about someone else. Third, always learn from mistakes. We need to learn from mistakes so that we do not run the risk of repeating them. We must develop the wisdom and sense to make good decisions and choice. Good or bad, experience are what help us learn lessons. Before we end, I would like to send my gratitude to Majlis Daerah Baling for giving me an opportunity to do my industrial training here. My supervisor, Encik Asri bin Mat Saad, our lecturer, Puan Amirah binti Razali, staff of Majlis Daerah Baling, and friends, thank you. Assalamualaikum. Mai cek, oi mai cek mai, kita ke negeri Kedah. Mai oi bagi ramai, jamu nasi kawah.
terbang, turun kepala bakar, makan tok sahabi.